Intensif 1.2, soalan nombor 10. N buah kereta yang dikeluarkan oleh sebuah kilang kereta pada satu hari selepas T jam operasi dengan NT. So kita ada NT sama dengan 100 T tolak 5 T kuasa 2. Jika kos adalah RM, untuk mengeluarkan X buah kereta ialah CN sama dengan 15,000 tambah 8,000 X. Cari kos C sebagai fungsi masa. So sekarang ni kita ada NT, kita ada CN, tapi dia nak CT. So tengok C ni dalam dia ada N, kita tak nak N, kita nak ada T. So sini adalah berlakunya fungsi gubahan, nak kena masukkan dalam tu. So C, ok, NT. So masukkan, ganti je. Ok, so ganti sahaja. Ini adalah 100 T tolak 5 T kuasa. Alright, so saja dah CNT. Okay, so 15,000, ini 8,000 tambah dapat 800,000. 805, 40 tolak 40,000 T kuasa 2. Okay. So ini sahaja, gantikan sahaja, right? Semoga bermanfaat.